Tapi baik kan? Ya, aku marah. Marah lah, sentap. Valkyra ni helikopter kan? Kami sentap dengan helikopter membawa. Kami sentap dengan membawa helikopter. Aku malas semangat. Kuda aku malas semangat. Baju. Masih semangat. Come on, fly the plane. Aku masih semangat. She know how to land it. Semangat bang. Level lu tadi 43. Tengok aku kita pintu. Hah. Ke acah-acah awak ni. Kibeci lah. Aku kena team lah bodoh. Aku tak nak ground bungo, aku punya PC lag lagi nak tembak-tembak bawah ramai-ramai. Okay, gana, fine. No problem. Masa ground T satu, ground T. Okay, go. Ready, ready. Hey. Scam agak-agak. Body. Dia dah lari tau, dia boleh lari perlahan. Tahu. Kalau nak lagi laju, lompat-lompat je. Laka. Tapi dia tak cepat mati tu. Macam ni, sedap. Ah. Mana ya, kita. We got the net together. Mana. Motor for the win. Lagi kau insiden. Dulu melayang. Pai V langgar. Pai V play. Dream Force. Aku lah super GP. Babi crash. Asal crash? Ah, babi lah. Bodoh lah Azizul. Ah, crash. Bukan crash game lah pokok. Dia naik motor crash. Tak, bukan lah game lah. Game ni crash. Lawak lah Kal. Aku imbang Amar lah, bodoh. Tak payahlah, dia hilang. Main lu dengan Azizi, dia kena banyak kali baru impact aku. Tak, tadi elok. Main banyak kali, kena banyak kali baru impact aku tau. Manga. Dream Spawn. Lompat. Slow motion. Ya. Oh. Oh. Kalahkan aku. Bapa tak kepala. Stun 101 tu, stun 101. Benda tu atas kepala. Naik anak-anak aku. Anak-anak aku naik. So bawa. Aku bawa. Eh Ikal, kau gana kan? Gana ni? Gana tu. Ikal, tadi semua nak gana sebelah dia. Gana berlaku. Amar keluar. Okay. Amar, halau Amar. Oh, cepat, kau ni masuk pun lambat lagi. Tekai. Okay. Dia tak takut, orang tua dia tak takut. Dia dah ready dah. Kau kena turun, grunting. Kau kena turun. Akmal, ciao. Okay. Bye. Good luck. Eh, saya nak buka. Jangan mati awal-awal lah. Ada shoot apa? Tak, apa tu night vision? E. Ya, tunggu aku. Haa, helikopter. Belum masuk. Haa. Tunggu dekat. Dia punya gun tu memang tak jauh. Nice. Dia tak tidur sok. Maggie. Dia kena tekan sama sekejap. Okay. Ah, dah dekat dah. Sampai angkat tu ke? Belum lagi. Depan tu je lah. Sampai angkat tu maknanya. Ya, tu ke bawah. Ke belakang. Tak tahu. Mari, Pak. Bodoh saja di camp. Tak pergi camper. Dia kena crash shift je kan? Alah. Oh, one tap. One tap. Ini bukan ke high dalam game juga? Tapi Haiz dalam single player dia pakai ni. Single player pun ada. Pusing-pusing.
Eh, asal aku pusing. Tekan je, tanya tekan petai pun tu pusing lah. Aku dah muncul. Maggie. Pakai flare je nak, saya nak tengok. Okay. Kat sini. Oh, nampak dia, Sini. Nampak. Bodoh, clear jalan. Mampus. Clear tempat. Bukit dia sengit tu. Alah. Lepak. Bukit dia sengit bodoh. Okay, naik jom. Naik. Lepak. Tunggu kipas berhenti. Haikal buat apa? Azizi! Asal ni? Wow! Weh, apa kau buat? Siapa buat salah eh? Dia crash je? Azizi! Jap. Azizul, why do this? So crash! Tak. Oh, pandai lah. Ada helikopter cakap. Babi, siapa left? Siapa left siya? Mangat. Azizul, join Azizul. Babi lah, masalah lah. Maksud dia crash pun. Dia tengah tembak tadi. Lepas tu aku tengok. Apa hal orang ni tak mati? Azizul, join Azizul. Sabarlah. Asal lah macam ni, asyik semua crash je. Semua noob lah. Ledge. Jangan blackout lagi tau. Ledge. Oh, kalau dia DC pun dia keluar air. Kalau kau mati, kalau kau mati restart pun tak apa. Crash je jangan, tu je. Azila Hanim. Please. Akmal guna komputer CC pun tak crash. Pintu aku cabut. Aduh, malah kau tanya aku, warna hijau tu. Pintu hilang. Babi. Babi anjing. Apa crash? Apa kali, sial. Dah lah, invite orang lain lah.